Okey, assalamualaikum. Nampak tak? Hari ni kan setelah lori-lori kedi ibi tongroro tu dah habis, masih ada lagi sampah. Jadi komiti Siti MP3 ni panggillah KDEB punya kontraktor ni. Nampak? Dia tolong bersihkan. Terima kasih KDEB. Tapi dalam ada-ada yang bersihkan tu, saya terspot satu kereta ni boleh pula dia pergi buang lagi kat situ. Oh, memang dia tak faham betul lah. Mentang-mentang ada orang bersihkan, lepas tu dia terum lah. Jadi KDB kata okey. Nanti saya hantar orang untuk sapu . Saya macam tak yakin je dia orang akan sapu. Sebab nanti kalau dia biarkan lagi ni, kotak tu banyak, memang dia orang akan buang lah. Jadi apa saya buat? Dah tahu apa saya buat. Tadah! Nampak? Saya sendiri turun tengah-tengah hari buta, tengah-tengah panas buta tu. Nampak? Saya pergi buat live TikTok lagi masa ni. Masa ni tengah buat live TikTok, sebab tu video dia jadi macam ni. Nampak? Semangat betul saya ni. Memang jadi orang gila. Tu tengah sembang ajak orang buat live tu. Panas. Sekarang ni dahlah bulan Rejab, dah masuk Syakban. Sapu. Nampak tu? Saya tengah menyapu. Menyapu pun beli dekat kedai Eco. Nampak tu? Saya tengah tunjuk menyapu. Tu ada Lego palsu. Lego palsu pula. Banyak mainan dekat situ. Tengok-tengok kat belakang kanan. Tu kotak tu banyak. Banyak betul tu. Sampah tu saya simpan tengah. Saya tengah simpan mainan. Nampak? Jadi memang, apalah, kita lepas makan ni, kita antara yang saya suka menyapu ni sebab lepas makan. Tengok ni. Saya kena keluarkan balik sampah tu sebab tong sampah tu tak boleh buang terus je. Jadi apa saya buat, saya simpan sampah-sampah tu masuk dalam kotak. Lepas ni, lepas saya dah settlekan semua tu, apa pula tu baju merah tu? Tu nampak kaca pula. Kaca tu orang nak buang pula. Tu mainan. Nampak lagi mainan. Kasut pun nak tengok. Itu pun kasut yang diorang buang kat situ lah. Alamak, apa pula tu kan? Tu tengah buat live lah tu. Memang macam-macam lah diorang ni. Memang kaya lah. Ya, betul area ni. Tu lah, saya tengah berjalan tu. Perut tu tengah up lagi tu. Kena cool lagi ni. Okey, saya sapu. Saya terpaksa sapu semua lah. Jadi sampah organik ke non-organik ke, saya kena kemas dulu. Sebab saya takut nanti orang akan buang balik. Memang penat lah. Boleh nak buat apa, sebab saya kerja sendiri. Jadi kerja sendiri ni, bisnes semua tengah online, automate. Jadi kita boleh buat kerja ni lah. Jadi buat apa pun nak benda berhenti kerja kan. Jadi berhenti kerja ni, kita kena membantu masyarakat lah. Nampak tu, kotak banyak gila. Siapa nak datang sini cepat, nanti sebelum orang KDEB tu. Itu pun saya terima kasih orang KDEB tu, tolong asingkan kotak. Sapu. Jom kita sapu. Tak payah pergi gym. Senang, tak payah pergi gym. Badan pun dah kuat. Okey, jadi dah clear dah. Nampak kotak kat belakang tu. Itu pun orang KDEB yang tolong asingkan tadi. Jadi bila dah clear ni, saya harap tak adalah orang buang sampah lagi sini. Tapi sebenarnya pun penduduk kat sini asyik kerja buang sampah aje. Tak apalah. Yang penting kita dah buat kerja kita. Kita dah bagi sumbangan kepada syarikat. Dia pun nak buang tu, kita doakan mereka dapat hidayah supaya tak buang kotak lagi. Okey, sekian saja. Assalamualaikum.